lepas tidak boleh mengeluarkan fatwa untuk mewajibkan rakyat menyokong mereka atas keyakinan palsu bahawa parti tersebut satu-satunya yang memperjuangkan Islam. Setiausaha Eksekutif Majlis Ulama UMNO, Datuk Dr. Muhammad Khairuddin Aman Razali berkata, perkara tersebut sekaligus menafikan demokrasi dan keluasan ijtihad berparti dalam berorganisasi dalam Islam dan negara. Beliau menegaskan ia juga merupakan punca berlakunya keganasan antara pendukung parti ketika pilihan raya. Menurut satu hantaran di Facebooknya, beliau berkata, PAS boleh mendakwa mereka parti Islam tetapi tidak wajar mengakui hanya mereka satu-satunya parti Islam lalu menafikan keislaman orang lain. Muhammad Khairuddin menambah, perubahan iklim politik di Malaysia terutama melibatkan PAS itu sendiri akan memberi masalah kepada pihak lain yang menjalin kerjasama dengan mereka. Ia dilihat jelas ketika parti berkenaan bersama UMNO dalam gagasan muafakat nasional yang mana tiada tuduhan bersifat takfir dihalakan kepada mereka. Bagaimanapun, sebaik sahaja parti utama bangsa Melayu itu bertarung dengan PAS dalam arena PRU15, ucapan neraka jika mengundi selain PAS kembali dihidupkan.